Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mampu mengurangkan risiko penyakit kardiovaskular. Sebelum meneruskan drama saya pada pagi ini, saya akan memberi dahulu definisi aktiviti fizikal dan penyakit kardiovaskular. Aktiviti fizikal bermaksud semua pergerakan tubuh badan yang menggunakan tenaga. Ini termasuklah gerakan seperti duduk, berdiri, berjalan, berlari, melompat dan sebagainya. Manakala definisi kardiovaskular pula ialah penyakit jantung. Ia adalah suatu istilah untuk gangguan yang menyebabkan penyakit jantung yang disebut kardio dan pembuluh darah iaitu vaskular. Ada beberapa faktor yang menyebabkan penyakit jantung. Pertama ialah kandungan lemak yang tinggi ataupun disebut obesiti. Yang kedua, kita kurang bersenam. Yang ketiga ialah faktor kencing manis. Faktor yang kelima ialah hipertensi iaitu kolesterol yang tinggi di dalam darah. Dan yang akhir ialah faktor merokok. Terdapat beberapa banyak kebaikan daripada aktiviti fizikal ini. Pertama, aktiviti fizikal seperti senaman ringan, ia boleh membantu mencegah tekanan darah tinggi. Aktiviti fizikal mampu meningkatkan kepadatan tinggi di dalam darah dan ataupun disebut kolesterol baik, dan ia juga mengurangkan trigliserida yang tidak. Kedua-dua faktor ini membolehkan darah anda mengalir dengan lancar dan akan mengurangkan penyakit jantung ini. Melakukan aktiviti fizikal yang keras dapat membantu ataupun mencegah menguruskan pelbagai masalah kesihatan dan kebimbangan, termasuklah strok, sindrom metabolik, diabetes jenis 2, kemungkinan dan beberapa jenis kanser. Salah satu aktiviti fizikal yang paling mudah ialah berjalan. Berjalan boleh menurunkan kadar kolesterol dan mengurangkan penyakit kardiovaskular. Ia juga boleh menguatkan jantung, otot dan paru-paru. Jantung yang kuat berkadar jantung meningkat mampu membawa lebih banyak darah ke seluruh badan kita. Menurut kajian, aktiviti berjalan meningkatkan BMI iaitu indeks isi badan dan tekanan darah di kalangan penyakit diabetes. Gerakan otot juga membawa kepada penggunaan digital yang lebih oleh setiap otot. Ini juga menyebabkan penggunaan lebih insulin yang memperbaiki tahap gula dalam darah. Ini juga menyebabkan penggunaan lebih insulin yang memperbaiki tahap gula dalam darah. Tahap tekanan darah rendah juga boleh melindungi daripada kegagalan buah pinggang, serangan jantung dan strok. Aktiviti fizikal juga boleh membantu mencegah penambahan berat badan yang berlebihan dan membantu mengekalkan berat badan. Apabila terlibat di dalam aktiviti fizikal, anda membakar kalori. Aktiviti fizikal yang berintensi lebih tinggi akan membuatkan lebih banyak dari kalori yang dimasukkan. Jika anda tidak boleh melakukan aktiviti senaman yang sebanyak, lebih aktif sepanjang hari dengan cara yang mudah, dengan menaiki tanduk ataupun menambah kerja-kerja harian di dunia. Aktiviti yang fizikal
aktiviti fizikal mampu menyampaikan oksigen dan nutrien kepada tisu anda dan membantu sistem kardiovaskular. Oleh itu, anda akan bekerja dengan berkesan. Seterusnya, apabila jantung dan paru-paru anda bekerja dengan lebih tekat, anda mempunyai lebih banyak tenaga untuk melakukan kerja-kerja harian. Aktiviti senaman yang berterusan juga akan mampu mengurangkan penyakit jantung secara keseluruhan. Apabila menjadi kronis, apabila digabungkan dengan menyokong gaya hidup yang lain, seperti pemakanan yang betul, berhenti merokok dan penggunaan ubat-ubatan. Kesimpulannya, kita hendaklah menjadikan aktiviti fizikal ini sebagai satu budaya hidup agar kehidupan kita lebih aktif dan lebih penting ialah menikmati kehidupan sihat dan yang sehat yang lebih. Aktiviti fizikal yang berterusan budaya hidup adalah langkah positif untuk menjadikan diri kita cerdas dan akhir kata, saya menyeru kepada semua pelajar dalam sehari, lakukanlah walaupun satu aktiviti fizikal selama 30 minit. Jika tidak mampu, cukuplah sehari dengan 15 minit sehari. Ini adalah kerana aktiviti fizikal akan dapat meningkatkan kecepatan ke jantung, paru-paru dan memperbaiki sistem peredaran darah. Oleh itu, aktiviti fizikal ini dapat mengurangkan atau akan mengatasi risiko penyakit kardiovaskular. Sekian, terima kasih.